Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan oleh Allah SWT sekalian. Baik, kali ini saya akan menjelaskan sedikit sebanyak berkenaan dengan sejarah demokrasi. Demokrasi lahir daripada akal manusia yang datang daripada ketidakpuasan ketika berlakunya zaman kegelapan Eropah pada ketika itu. Golongan raja mengatasnamakan gereja memerah sebanyak mungkin keringat rakyat dan mereka merampas harta dan membuatkan rakyat tadi bangkit untuk melawan golongan tersebut. Akhirnya kemenangan berpihak kepada rakyat. Pada ketika itulah golongan bangsawan dan rakyat tadi memikirkan untuk menggantikan sistem yang lama tersebut yang menindas kepada sistem yang baru. Jadi idea yang datang daripada akal-akal mereka tadi memutuskan bahawasanya gereja perlu dipisahkan daripada masyarakat. Agama disucikan, namun politik ataupun urusan masyarakat terpisah dan rakyat menentukannya. Idea inilah yang melahirkan kebebasan-kebebasan setelah adanya cengkaman-cengkaman. Gitulah seterusnya kebebasan-kebebasan yang wujud dalam demokrasi. Yang pertama, kebebasan beragama. Kedua, kebebasan berpemilikan. Ketiga, kebebasan bergaul. Dan keempat, kebebasan bersuara. Idea inilah yang memunculkan sebanyak mungkin kerosakan kerana bebas sehingga tidak ada keterbatasan. Tuan dan puan-puan yang dimuliakan oleh Allah SWT sekalian. Gitulah sedikit sebanyak sejarah ringkas demokrasi yang dapat saya sampaikan dalam video pendek ini. Sekian daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.